Thank you.
sau một chút. Hai đò thứ mấy chăng. Tutup ikan mana dia patah dia tak lagi cukup jangan ini cian lagi ni tom tadi muk mal ah ni kan ni kan ni kan ni kan ni kan ni chuyện gì chăm mơ đó nó Cakap pun saya dah. Jalan mana? Oh, jangan. Okay, belum capek. Ada, jalan lagi. Mana? Oh, kemana? Biar. No.